Was it really worth? Today is my second day. That was handed to holding on just on. Alright, see you again. Bye bye. But the hardest part of letting go is trying to find a way to let. So, gaji 400 sehari. Selamat tidur. Tidur je kerja dia. Relax. Kerja di Aussie Ini pekerja Malaysia, molor. Gaji sehari 400 sehari. Makan tidur, makan tidur. Apalah. Yes. Kenangan di mana kita stuck dalam lift electricity, tiada electricity. Empat orang sangat sedih dalam lift. Okay. So kita stuck dalam ni, sangat sedih. Tunggu kau, Buat tu dia bapak. Kita tidur dalam ni ya. Panggil lah. Tahu tak dekat, panggil lah. Panggil lah. I never have. A-E-I-O-U. No, but I am not. This one is for vocal number.
A for Australia, B for England, I for India, O for Poland, and U for me. Ini spring nanti kita datang. Okay, peluk Anas pula, peluk Anas. Lompat. Lompat. Cyclone dulu kat sini. Cyclone apa benda? Cyclone. Kerja Chris silap elok.